Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Saudara-saudari yang saya muliakan Hari ini Kes positif COVID Mencatat 11,079 Ini bukan angka atau data Ini bermakna orang yang terjangkit Dan ada kemungkinan parah Atau dimasukkan ke hospital Atau berakhir dengan kematian Tentunya kita berdoa kepada Allah SWT supaya al-afiyah kesihatan mereka dan juga kita semua terkawal angka berikut kematian baru COVID per capita bagi purata tempoh tujuh hari, mana peratus ketimbang sejuta orang, kematian Malaysia catat angka tertinggi, seperti yang kita lihat dalam raja, 2.92% nah, catat tertinggi pada dunia, di dunia yang lebih mengatasi Nepal, Jordan, Amerika Syarikat, Libya dan semua negara. Kemudian kita kemukakan cara penyelesaian PPB, PPB ini di mega, mesti besar, mesti hebat. Ya. Eh. Dan sekarang 204 petugas di PPB IDCC Shah Alam positif COVID-19. Apa kesan dia? Kesan itu kepada ratusan yang beratur yang berdamping dengan mereka dan patut dikaji lagi. Berbeza dengan cadangan kita awal buat suntikan di pejabat doktor kecil di daerah-daerah. Ini kesan bila manusia itu angkuh dan berdegil. Saya paparkan ini angka-angka dan ini sekadar menunjukkan kenyataan Berbeza dengan ucapan-ucapan pemimpin dan menteri, ya, keadaan terkawal kita mencatatnya yang baik dan tidak ada negara yang berjaya. Ini kenyataan hambar yang tidak ada keprihatinan dan rasa kesusahan rakyat. Kita tengok umpamanya kesesakan hospital Kelang dan um, mungkin dikata satu hospital tetapi cara, kalau kita lihat umpamanya yang dipaparkan pergelutannya, kesusahannya sampai ke ruang luar dan ini tekanan kepada petugas-petugas barisan hadapan sudahlah masalah bangkit lagi ni doktor yang bertugas yang dapat belum dapat pengesahan jawatan saya tidak faham sama sekali kecuaian dan tidak bertanggungjawabnya pemimpin kerajaan hari ini kita lihat umpamanya keadaan pusat penilaian COVID-19 di Stadium Melawati atau CAC Stadium Melawati Jumlah pesakit dah cecah 3,000 Beratur berjam-jam Masalahnya kerana tak dapat kita kawal PKP, PKPD dan pelbagai peraturan Orang kena kompan, orang kena tangkap dan orang kena hukum Tetapi keadaannya begini rupa Kerajaan juga umum, perbelanjaan Ya, walaupun kita tegaskan dulu kalau 250 bilion yang suntikan sebenarnya 10 bilion yang lain itu duit rakyat KWSP, bank Bank sampai hari ini belum lagi uh, Memudahkan Monetarium seperti mana dijanjikan Ya Umpamanya Hutang negara Sebab apa saya sebut saya bangkitkan raja hutang ni Kerana menunjukkan Kerajaan telah terpaksa pinjam Untuk belanja Tapi mana kesan dia Ya Hospital tengah Keadaan teruk begitu Tambahan staff masih tidak lagi Seperti mana yang dijanjikan Ya dan vaksin walaupun sekarang ada peningkatan tetapi sudah begitu lambat dan akhirnya jumlah yang sakit lebih uh, teruk. Sebab itu dia katakan uh, bahawa kedudukan keuangan negara ini dia antara lebih parah lebih daripada satu dekad yang lalu dan uh, saya sebab itu uh, menyatakan ya hutang kita sekarang ini dah mencecah 1.2 trilion. Saya tidak katakan ini masih menjadi masih jadi masalah kalau belanja itu terus kepada rakyat Kalau belanja Terpaksa hutang banyak Tetapi kesannya kepada rakyat Ini sekarang macam mengemis merata Nasib baiklah syukur Alhamdulillah Kita ada NGO Ribuan NGO Jentera parti-parti politik Pejabat-pejabat Dewan Ahli-ahli Dewan Undangan Negeri dan Parlimen Ahli Majlis Yang bertungkus lumus bekerja Saya Setiap hari saya lihat catatan rakyat bangkit untuk menjaga dan jentera kerajaan nampak balap sekali. Jadi oleh itu saya hanya tekankan soal hutang ini kerana hutang tu bertambah sampai triliun tetapi kesan kepada rakyat dan penyanaan peningkatan kegiatan ekonomi masih tidak menentu. Umpamanya kita lihat umpamanya uh, memo yang dikemukakan oleh Uh, industri kecil dan sederhana SME baru-baru ini. Mereka mengumumkan cadangan. Kerana kalau kita biarkan dia terus malam, ratusan ribu malah dijangka satu juta orang akan menganggu. Jadi apa yang saya nak rumuskan dalam perbicaraan rekas ini? Bahawa kerajaan gagal menangi masalah. Masih bertahan. Masih berdegil. Dan kalau ada pun orang yang percubaan untuk bersipiang siur, untuk merebut dan rebut jawatan itu tidak Menjurus kepada dasar yang baru Pendekatan yang baru Yang lebih prihatin pada rakyat derita Tetapi hanya percaturan politik Elit penguasa Atur siapa ke situ Siapa ke sini Tidak umpamanya yang menentukan tentang Pengurusan dan tata kelola yang baik Good governance Elakkan daripada keterisan dan rasuah Elakkan daripada perbelanjaan projek-projek besar ni Kalau tanya saya 5G yang beli-beli ni tangguhlah dulu Selesaikan masalah periuk nasi orang dulu barulah kita boleh fikir soal yang lain jadi penjanaan ekonomi itu mestilah daripada peringkat bawahan mudah-mudahan gesaan hari ini dapat perhatian walaupun saya tidak yakin sama sekali kerajaan ini akan mengambil beri pertimbangan kita berdoa kepada Allah SWT mudah-mudahan ada perubahan yang baik dalam masa singkat supaya kita dapat menyaksikan satu kerajaan yang lebih berwibawa berkeupayaan dan bertanggungjawab untuk membela nasib rakyat terima kasih والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته